Ya. Kan anak. Anak ikat cepat. Wah. Kita enggak jemput sampah. Ya, kena jemput. Kita cari bendera. Dia bulan ni, hijau, kuning. Ya. Macam biasa dah, Amah. Mereka nak gula ke? Banyak pecah, mempeluh. Tanah. Amah kan, perasaan kalau makan gula-gula lagi dahaga? Sebab dia gula. Yelah, dia minta. Dia macam struggle. Sidap pula berat. Tadi. Pintawa. Pintawa. Bawa tu sendiri. Gambar kita, cepat. Fika jauh. Okay, yo. Kau. Mana Fika? Tak nampak. Ah, oh. Wow. Masa langgar, langgar pokok ni dia. Tak cukup lah tadi. Mana sini? Tania. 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 Ui, Western lawa. Kelapa dia sedap guys. Macam yang di viral-viral kan tu. Sedap kan? Air tak sedap. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3.